Sebagai sebuah majlis anugerah, AIM adalah acara yang sentiasa dinanti-nantikan seluruh warga industri muzik tanah air dan juga peminat muzik tempatan, kerana ia adalah satu-satunya acara anugerah yang memberi pengiktirafan dan penghormatan kepada semua penggiat-penggiat dalam industri muzik tanah air yang merangkumi penyanyi, komposer, penulis lirik, pengubah lagu, penerbit, jurutera bunyi, pereka klip album, pengarah video muzik serta personaliti-personaliti yang berpengaruh dalam industri muzik. Tahun ini saya bangga untuk mengumumkan bahawa acara Gilang Gemilang AIM 23 akan diadakan pada hari Ahad 11 September 2022 bertempat di Auditorium Majlis Bandaraya Shah Alam. Bersempena dengan edisi ke-23 AIM, terdapat sejumlah 26 kategori yang akan dipertandingkan. Senarai penuh kategori anugerah ialah seperti berikut: artis baru terbaik, persembahan vokal terbaik dalam lagu lelaki, persembahan vokal terbaik dalam lagu wanita, persembahan vokal terbaik di dalam lagu berkumpulan, persembahan vokal duo kolaborasi terbaik di dalam lagu, video muzik terbaik, runut bunyi atau OST terbaik dalam filem atau drama, lagu rock terbaik, lagu pop terbaik, lagu R&B hip hop terbaik, lagu pop electronic dance terbaik, lagu Inggeris tempatan terbaik, lagu Cina tempatan terbaik, lagu India tempatan terbaik, lagu Melayu terbaik yang dipersembahkan oleh artis luar negara, lagu nasyid terbaik, lagu pop etnik terbaik, album terbaik dan lagu terbaik. Inilah kategori anugerah-anugerah utama. Dan anugerah khas, anugerah Sri Wirama, itu anugerah pencapaian seumur hidup. Dan juga beberapa kategori pra-anugerah, iaitu kulit single atau album terbaik, rakaman album terbaik, rakaman lagu terbaik, susunan muzik terbaik di dalam lagu, lagu paling tinggi di stream, lagu nada dering jualan paling tinggi, iaitu semua kategori anugerah yang dipertandingkan. Untuk mencerminkan kepelbagaian muzik yang dihasilkan oleh rakyat Malaysia, kami telah memperkenalkan anugerah lagu Cina tempatan terbaik dan lagu India tempatan terbaik dalam kategori anugerah utama AIM mulai tahun ini.